Hai, Bryton Rider 420. Hai, ingatkan 320 je paling besar. Hai, Assalamualaikum dan salam WACREVIEW. Bertemu lagi dengan saya Hafiz dalam WAC Review kali ini. Okey, dalam video sebelum ni saya pernah buat review mengenai Bryton Rider 320. Okey, mesti korang dah pernah tengok kan macam mana dia punya rupa, bentuk, paras penggunaan dan sebagainya lah. Okey, tapi korang tahu tak sebenarnya dia ada atas dia lagi, abang dia pula, iaitu Bryton Rider 420. Okay, Bryton Rider 420. Okey, apa yang menarik dan apa kelebihannya, mungkin kita tengok selepas ini. Jom. Bryton Rider 420. Okey, sama macam model Bryton yang sebelum ni. Kita tengok full Gen S support cycling computer. Ini bukan navigation, tapi ini adalah route. Macam biasa, saya akan ambil review untuk produk yang ada Rider 420T combo set. Okay, so yang macam biasa dia dekat sini ANT Plus support, Bluetooth Smart, ada cadence sensor dan juga heart rate monitor. Dia ada ANT Plus, Bluetooth Smart, okay, ada sensor Bluetooth Smart, 35 jam support hour untuk bateri, sama macam model yang sebelum ni Bryton 320. Macam biasa, water resistant, smart notification, analysis data, advanced follow track. Ini yang dikatakan sebagai route tadi. Okey, route maksudnya kalau korang ada pernah pergi travel mana-mana, korang boleh download route tu, masuk dalam apps dan boleh transfer masuk ke dalam komputer ni dan boleh follow mana route yang korang pergi. Macam kalau korang biasa pergi Audex 300, 200, 1500, 1600 dan sebagainya, ataupun korang pergi hiking ke trekking yang menggunakan track yang kita tak tahu mana arah yang betul, so ini lagi better lah pada saya. Ini sangat penting. Tapi kalau korang yang tak pakai benda ni, pada saya it depends, korang boleh prefer pada model yang 320 yang ada yang sebelum ni. Ok, macam biasa kita akan unboxing. USB charging type standard, mounting, dia ada cadence sensor, sekali dia ada heart rate. Oh, lagi satu yang the best, dia ada bagi lanyard dekat sini. So lanyard ni sangat bagus, bila korang pasang dekat meter ni, korang boleh masukkan dekat bawah ni ya. Korang boleh masukkan dekat bawah ni. So bila korang lekatkan, korang boleh sangkut lanyard ni pada handle korang. So andai kata Bryton tu terjatuh, dia masih lagi selamat dan tergantung, tak ada jatuh pecah. Kalau kita tengok kat sini, macam biasa dia punya, kalau nak dikatakan perbezaan di antara Rider 320 dengan 420, saya rasa tak terlalu banyak perbezaan. Dia punya button pun lebih kurang sama, cuma yang Bryton 320 berwarna oranye di sini. Dari segi lain, saya tak pasti ada perbezaan yang ketara ataupun tidak. So kalau kita comparekan juga, sedikit besar untuk dia punya saiz luaran dia. Saiz dalaman lebih kurang sama, agak sedikit kecil, dan ianya lebih kurang sama dia punya tinggi dengan lighter Aladdin ni. Okey, so, macam biasa kita akan teruskan Bryton Rider 320. Button on off dia dekat sini. Alright, on. Macam biasa kita set up macam biasa. Untuk button ni untuk tekan OK. Okay, sini untuk tekan OK. Kalau belakang ni korang boleh tengok, ni ada button back dekat sini. Ini ialah button back. Okay, so kita tekan OK kat sini. Pilih ni untuk next, dan ni untuk back. Okay, so tekan next ataupun tekan back tadi pun boleh juga, tak ada masalah. Tekan OK. Macam biasa, kilogram. Tunggu dia open. Okey, itu dia interface yang sama. Okey, untuk interface yang pada saya sendirilah, untuk interface Bryton Rider 320 dengan Bryton Rider 420 ni tak jauh beza. Dia punya screen root
ataupun perbezaan untuk kita bahagikan ni terpulang pada kita sendiri, kita boleh setting. Dan kalau kita tengok untuk next page sama, sebab benda ni kita boleh setting sama ada kita pakai auto ataupun kita boleh pakai secara manual. Manual bermaksud kita boleh setting sama ada satu page untuk satu view, dua view ataupun tiga space yang ada dekat sini. So kalau kita nak buat satu page ni ada average speed dan gradient sahaja pun boleh, ataupun kita nak buat dia average speed sahaja pun boleh. And then for the next page boleh up to 6 page dekat sini. Ok, macam biasa benda ni semua tidak penting sebab ini kita boleh setting sendiri. Sebab ada yang mungkin fikir gradient tu penting, ada yang tak fikir gradient tu penting. Ada fikir maximum attitude, maximum speed tu, ada odometer pun lebih kurang. Ok, macam biasa kita akan tekan button yang first ini, yang ada lampu ni untuk on ataupun offkan lampu dia. Another one ni, so bila korang kayuh malam korang boleh on, ataupun bila korang nak tengok meter saja korang on, tekan button sekali lagi untuk offkan lampu dia, untuk jimatkan bateri. Ok, untuk tekan satu lagi button, yang button back ni tadi korang boleh tekan, dia akan keluar macam biasa. Sorry, dalam lampu. Ok, so kalau korang tengok kat sini macam biasa dia ada cycling, follow track. Follow track ni yang menarik untuk Bryton Rider 420. ok, 420 ni korang boleh tengok view. Kalau dekat sini kita kosong, so kalau macam korang ada data daripada, mungkin kalau sesetengah competition dia akan bagi satu route untuk korang follow. So bila korang follow, korang boleh download masuk dalam ni, and then korang boleh tekan view dekat sini untuk korang follow track. So tak perlu ikut mana-mana guide, tetapi dia bukan navigation, maksudnya bukannya ada sempang, turn right, turn left, bukannya macam tu ya. Korang tekan back. Ok, untuk next, ok, cycling macam biasa, ini yang untuk korang start cycling. So bila korang tekan balik, ok, korang tekan next, ni untuk follow track, yang ni untuk view history. History maksudnya yang sebelum ni, yang korang pernah tengok lah, macam yang korang pernah tengok dekat Bryton yang saya pernah buat review sebelum ni. Ok, untuk next page ialah setting. Setting right configuration. Right configuration ni ialah data page. Antaranya data page macam saya cakap tadi, data page kalau auto dia datang dengan standard macam ni. So korang boleh setting sama ada korang nak manual. Kalau korang buat manual, korang boleh setting dekat sini data page ada berapa data page. Ok, kalau dekat sini maksimum data page yang dibagi kita ada 1, 2, 3, 4, 5, ada 5, ataupun follow track. Kalau follow track ni ada bermaksud kita boleh tengok route yang ada. So kalau korang tak ada pun buat follow track, so korang boleh tekan ini untuk off-kan dia ataupun next-kan dia punya level. So dia ada boleh 1 dan juga 2. Korang boleh tekan OK. Untuk data page sama ada dekat bawah ni ada 2 kat bawah ataupun tak ada. So inilah yang akan tunjukkan korang punya route dalam korang punya map, sama macam apa yang ada pada kotak ni tadi. Ok, dia akan jadi similar macam ni. So kalau korang tak nak untuk data page ni, korang boleh buang. So bila korang perlu pakai baru boleh guna, dan tak perlu bazirkan korang punya bateri. Ok, kita back. Macam tadi follow track ni korang boleh tengok dia ada 2 field kat bawah. So korang boleh tekan kat sini distance. Ok, korang nak tekan speed ke ataupun time ke, so korang boleh adjust dekat situ. Korang tekan ok. So korang boleh tekan sunset ke sunrise ke, ataupun korang nak tekan mungkin kita lebih kepada right time. Mungkin kalau audex kita boleh tahu, so right time ataupun speed yang kat sini. So korang boleh back. Ok, korang nak boleh on ke altitude ataupun tak nak pun boleh. Ok, so macam saya cakap tadi, dia ada 1, 2, 3, 4, 5 dan juga 6 data page. So kalau data page dekat sini korang boleh tengok bila korang on ke satu data page sama ada korang nak letak berapa. So kalau dekat sini dia boleh suggest paling minimum adalah 2 view. 2 view bermaksudnya kalau korang tengok kat sini, 2 view ialah macam ni, atas dan bawah, speed ataupun ni. So kalau korang letak sebagai 3, korang naikkan dia sebagai 3, so korang boleh tengok dia akan jadi macam ni. Ok, so bila back balik korang boleh letak dia, mungkin korang nak bagi dia 4. Ok, 4 dia akan jadi macam ni. Ok, so tapi korang boleh setting lah. Korang tekan balik yang ni untuk korang letak speed dekat atas ke, cadence dekat atas ke, ataupun right time dekat bawah ke dan sebagainya lah.
So tadi 4, so kita tengok dia boleh pergi sampai 5 ataupun 6, 7, 8 is the max. So dia akan jadi macam ni. So dia agak celaru lah sebenarnya kalau kita nak tengok. So depend pada korang, ikut kesesuaian korang yang mana korang suka. Ok, itu untuk page yang pertama. So korang kalau untuk page yang kedua, korang boleh tekan on page kedua dan buat view sama ada macam mana yang korang nak buat. Sama ada dekat page kedua untuk heart rate sensor, cadence sensor, speed sensor ataupun power meter terpulang. Tapi kalau korang hanya nak satu sahaja, korang boleh buat satu page di mana page yang ada dekat sini korang hanya buat off sahaja page 2, 3 dan 4 ni, supaya korang hanya gunakan satu page sahaja. Ok, so kita kemudian keluarkan pada dia. Kemudian macam tadi QR code ni ada yang tanya untuk apa Bryton aktif, senang je. Bila korang on yang ni, korang scan guna phone, korang boleh dapat terus pergi ke Bryton aktif punya configuration. Ok, kalau korang tengok dekat sini bawah ni ada tutorial. So korang scan guna phone, korang boleh tengok tutorial yang sebenar macam mana untuk setting dia. Kalau korang rasa video ni kurang menerangkan untuk korang, ok, korang boleh back. Ini macam tadi GPS system dia pakai GPS dan juga GLONASS. So kalau korang rasa tak perlu pakai, korang boleh tengok banyak lagi sistem-sistem yang ada. So mungkin lah kalau korang kata ada setengah tu mungkin dia pergi travel, dia pergi pada luar negara yang tak ada pakai GPS tertentu, so korang boleh setting dekat sini. Dia ada GPS, GL, QZ ataupun video dan juga GLONASS plus GPS. Tu pun pada korang. Kalau korang nak off GPS pun boleh, tak ada masalah, tekan je off. Ok, so dekat sini saya meletakkan untuk Malaysia kita biasa akan pakai GPS dan juga GLONASS. Ok, kita akan tekan back. Ok, macam bawah general ialah sistem. Macam korang boleh tengok sistem sama ada backlight ni auto ataupun bila korang tekan biar lama sikit baru dia padam, ataupun korang boleh tekan on off. Dan dekat sini untuk penjimatan bateri korang boleh tengok sama ada korang nak lagi low ataupun lagi pekat dia punya keterangan lampu, korang boleh buat. So terpulang pada korang. Ok, korang boleh back, tekan enter. Dan key tone korang boleh tekan sama ada korang nak on ataupun off. Ni on off. So key tone tak ada bunyi. Ok, saya tekan on, tekan off, tak ada bunyi. So saya lebih suka ada bunyi. Alright, so sound ni on ataupun off, terpulang. Time dengan unit korang boleh adjust sama ada korang pakai 24 jam ataupun 12 jam. Ini untuk daylight saving time, dia akan ikut GPS punya timing. So korang kena setting kat sini. Mungkin korang punya kita panggil GSM tu agak lari sikit, so korang boleh setting kat sini. That's why korang punya jam kadang-kadang tak sama dengan yang betul-betul punya timing. Ok, so korang boleh setting kat sini temperature ataupun dan sebagainya. Kontras ni sama juga, dan juga language macam yang mula-mula tadi. Ok, Bluetooth kita on, auto scroll korang boleh on ataupun off. File saving sentiasa on sebab lepas korang kaya korang nak set up. Start remind. Memori dia boleh tengok berapa memori yang available dalam ni untuk korang transfer dalam phone sebab takut penuh. Ok, ini data reset. Dan ini ada about ni apa yang ada pada Bryton yang korang pakai sekarang ni, dan juga ada IMEI number. Ok, kemudian korang boleh pergi pada sensor. Korang boleh tengok heart rate, korang boleh tengok speed, cadence yang untuk korang pairingkan lah. Video-video sebelum ni saya pernah tunjukkan cara macam mana nak pairingkan cadence sensor, speed sensor dan sebagainya. Ok, kemudian next, altitude dan juga macam biasa profile dia tetap ada byte profile, masih lagi ada 2. So sama macam sebelum ni Bryton Rider 320. So pada saya sendiri apa yang paling penting dekat sini ataupun apa yang paling bezanya ketara ialah dia ada root dekat situ. So bila ada root dekat situ, kalau korang pernah pergi satu tempat ataupun pernah buat satu route tu, korang boleh follow route yang sama, ikut mileage dan juga timing yang diberikan. Okay. Nanti akan datang saya akan buat video perbezaan antara 320 dengan 420 yang boleh korang tengok apa yang mana satu ataupun yang mana yang lebih baik untuk korang pakai mengikut kesesuaian korang sendiri. So ini to destination. So bila macam ni bermaksud dia tak ada. Sebab apa? Sebab kita tak ada lagi dia punya pairing route yang korang ada. So bila ada nanti dia akan jadi sebiji macam ni, di mana route destination berapa kilometer yang korang boleh follow, route berapa kilometer pergerakan, depan lagi berapa
perjalanan korang nak masuk Sempang dan sebagainya lah. So dia ada dekat sini, kompas pun ada, so senang untuk korang tengok, especially kalau yang off-road ataupun trekking kan. Kalau kita pergi masuk off-road, masuk pergi hiking dan sebagainya, tak semesti untuk berbasikal semata-mata. So kalau macam korang pergi Audex pun sama juga, ini boleh lagi senang untuk korang follow route ni. Serba sedikit review dan juga unboxing untuk Bryton Rider 420. Okey, itu dia tadi serba sedikit unboxing dan juga preview function mengenai Bryton Rider 420. Okey, apa pendapat korang tentang Bryton Rider 420? Mungkin ada yang dah pernah pakai meter Bryton ni kan. Kalau korang ni yang dah pernah pakai ataupun setengah pakai, korang cuba share sikit dekat ruangan komen kat bawah ni, apa kelebihan yang korang rasa berbaloi, ataupun ada yang mungkin korang nak share kekurangan sikit untuk Bryton Rider 420 berbanding dengan yang model-model yang lain. Okey, untuk yang seterusnya, video yang akan datang, saya akan buat review mengenai dua perbezaan ataupun apa kelebihan dan juga kekurangan, dan ataupun senang cerita antara dua model ni, Bryton Rider 420 dan 320, yang mana korang patut beli, especially yang tengah memikir mana satu yang nak beli. Okey, semoga bertemu lagi dalam WACREVIEW akan datang. Bye, assalamualaikum.